aku nampak macam ada benda. Nak tengok aku. Tak percaya. Tak percaya. Tak boleh percaya. Tak boleh percaya. Tak percaya. Kau. Tak bagi aku tunjuk. This is a security checkpoint. An inspection is required to proceed past this area. Please remain calm and await the nearby security staff. Kau aku terkejut. Tangga kepala. Nice. Yes. Kau dah pergi. Okay.